Ramli, Jaja Ilyas, Anik Suhail, Harissa, Zuhair Rahman, Ezlin, Mubarak Majid, Izendra, Amanda, Liza Abdullah, Zaki Azman, Kathy Azian, Zed Zaidi, Mia Nasir, Eni Arifin, Lan Siro, Ana Dahlia, Amaris, Kazim Nur, Farisha Irwayu, Fadil Dani, Laila Nasir, Rosna Johari, Liz Dawati, Raza Ahmad, Amirul Ashraf, N. Abdullah dan Daler Yusof. Turut serta ialah personaliti filem Mat Kilau yang telah mencacah kutipan sebanyak 90 juta dalam tempoh 33 hari tayangan, terdiri daripada Datuk Rahim Razali, Sharudin Tambi, Geoff Hendry, Amy Begging, Ali Karimi, Johan Ashari berserta dengan 15 pesilat yang berjalan kaki. Ialah kontingen sektor swasta di bawah penyelarasan Tenaga Nasional Berhad dan diketuai oleh Encik Wan Hairul Razli bin Wan Ahmad Tushari, Tenaga Nasional Berhad. Dibarisi 650 peserta daripada 33 buah syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC, syarikat berkaitan kerajaan GLC dan syarikat swasta. Turut serta ialah perarakan kereta berhias yang memaparkan kejayaan ekonomi dan perkhidmatan. Melintasi pentas kenamaan ialah kontijen pejalan kaki yang membawa pelakat imej syarikat yang terlibat dalam